kenapa manusia yang paling rapat dengan Allah itu Rasulullah tak zikir macam ni malah Nabi ajar zikir terbaik sedekah Nabi tu orang yang paling rapat dengan Allah dan menjadi contoh untuk umat maaf soalan ni bukan nak cari gaduh jas nak dapatkan jawapan dia kata apa-apa tu ajar zikir pelik-pelik, ah iu uh, uh, nabi tak zikir lagu tu, lo ni kita siapa perikat Nabi kau tu Nabi ni kedudukan dia-dia tamkin dia panggil ni istilah orang panggil tangkin ni tubuh dia dia boleh tahan ahwa hok mari dia ni tengok malaikat tiap-tiap hari malaikat beratus ribu kali mari temu dengan dia kita ni tubuh lemah ha ni kena faham apabila tubuh lemah maka zikir kita jadi kesal tu jadi tak tahan tubuh ada menaung ada gap nabi ni yo stay marilah lagu mana perasaan dengan tuhan ha tak apalah kita ni hmm, sebab tu ulama kata apa ambo zikir kecil-kecil ya saja maka sebab tu sahabat-sahabat dulu wirid dia adalah baca Quran kerana apa kerana guru dia adalah nabi dia bakal baca Quran bismillahirrahmanirrahim 30 juzuk maka kita ni muka guru kita bukan nabi orang lemah juga maka kalau nak wirid zikir Quran berat sangat kita wiso ayat ya kita wiso perkataan eh, Allah pun tak boleh nak tanggung tu duk zikir Allah tak tanggung dah pas nak zikir dengan Quran nah maka tak boleh kiah nabi dengan kita nah ha no, lagu tu <coughs> maka zikir hok nabi ajar yo nabi ajar syariat betul hok tu hok paling baik betul nah cuma setiap ilmu itu ada ahli dia sebagaimana ahli hadis nabi tak ajar hadis hasan hadis sahih ada nabi ajar nabi cakap haza hadisun sahihun ada lagi sebut itu Menurut mustalah ilmu hadis Nabi sebut. Maka sebagaimana ilmu-ilmu lain juga ada rekod eh dipanggil. Rekod eh untuk menjelaskan apa yang dimaksudkan oleh Nabi. Hadis ke. Dalam ilmu pekoh ada istilah dia. Dalam ilmu goni pun. Ada cara-cara dia. Maka dalam bak zikir pun ada cara-cara dia. Ni. Ia ambil daripada mana? Ambil daripada hadis-hadis dan pengalaman-pengalaman guru. Ni. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Dia kata kita ni nak berdoa, nak berzikir dengan hak Nabi, jadi tak padan dengan kita. Dia tu Nabi. hak itu. Dia tu Nabi. Kita ni umat dia. Jadi tak padan dengan kita nak berzikir dengan hak dia ajar tu. Sebab itulah dia kata kita kena berzikir hak orang-orang. Sebab tak boleh berzikir hak berat-berat macam Nabi tu. Ha, Kita dengar sekali nampak macam, oh betul juga. Kita dengar lah. Padahal itulah perkataan kadhab, kata yang paling bohong sekali lah orang. Sebab apa? Sebabnya kita nak jawab. Dengar baik-baik ni nak jawab ni. Baik. Sebab yang pertama sekali sebab Allah Subhanahu wa taala sebut. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakara Allah katsira. Tuhan sebut dalam surah Al-Ahzab ayat yang ke-21. Boleh jadi ustaz ni ni dia dia lupa ayat ni boleh jadi sebab mungkin makam dia tinggi sangat. Siapa terlupa ayat ni? Apa makna ayat tu? Laqad kana lakum fi Rasulillah pada diri sesungguhnya la qad la bit tahqiq qad bit tahqiq dua ni orang, orang ngaji bahasa Arab cukup-cukup faham dia panggil taukid dan tahqiq perkataan penguat Sampai kita kena terjemah demi sesungguhnya. Kalau ada wow sebutir tu kuat lagi. Walakad dan demi sesungguhnya. Ini ni. Laqad kana lakum. Sungguhnya demi sesungguhnya. Pada diri Rasulullah itu ada contoh yang paling baik. Baik. Soalan pertamanya. Soalan pertama kita nak tanya baliklah ustaz awak sebut ni. Kalau amalan yang Nabi ajar tu berat, sebab apa Allah Ta'ala nak utuh Nabi di kalangan manusia? Tahu dah berat. Dan nah, sebab apa Nabi ajar kepada sahabat? Sahabat tu sebelum dia jadi sahabat tu, dia jadi orang biasa dulu. Lepas tu Nabi ajar dia dengan agama, dia ikut agama, dia ikut syariat Nabi, dia ikut apa Nabi kata. Sebab tu dia jadi generasi yang terbaik. Dia nak banding dengan kita, baik dia lah. Nabi mengaku ana Basharum mislukum aku manusia sebagaimana kamu aku ni yuha ila Tuhan beri wahyu kepada aku tapi kamu lam tuha ila kamu Allah Taala tak beri wahyu kita semua Tuhan tak beri wahyu Jadi kalau bab zikir ni kalau boleh reka sebab dia nak kata bahawa boleh kita berzikir kalau kita reka berzikir kita tu boleh Ha sebab apa sebab kalau nak bzikir dengan nabi tu jadi berat berat apa Nabi sahabat sentiasa tanya dia ayu amalu afdal amal apa yang paling afdal Rasulullah Rasulullah ajar kepada sahabat semua ni semuanya zikir mudah-mudah kalimatani khafifatan fil lisan sakilatan fil miza Hadis mana tu? Hadis Bukhari lah sekali. Kalau orang ngaji Bukhari, hadis ni ni dia mesti simpan. Lah sekali dia akan buat jamu nasi biryani hari tu, dia panggil semua tok syah tok syah besar dia panggil semua maulana maulana kalau dia Pakistan dia akan syarah hadis tu saja sehari mari maulana ni maulana hebat-hebat ngaji puluh-puluh tahun otak ni hadith, kom Macam komputer hadis komputer komputer tekan keluar tekan keluar tekan keluar dia baca hadis kalimatan khafifatan fil lisan sakilatan fil mizan Pakistan kan dia baca bunyi gitu lah kan? Apa makna dia? Kalimatan. Dua kalimah. Dua kalimah Nabi kata. Kalimatan khafifatan fil lisan. Ringan disebut di lidah. Tapi ringan di lidah berat di atas timbangan. Nabi sebut begitu. Pertama Apa saya dia? tengok video ni saya sangat-sangat kecewa. Rasa geram dalam hati. Rasa macam-macam lah mix dalam nanti. Tapi saya duk fikir bagaimana seorang ustaz yang selalu berzikir, berselawat, berserban dan berjubah. Tapi sanggup menyebutkan kata-kata seperti ini. Tapi tak apalah. Kalau kita nak layan perasaan, nak layan emosi memang tak ambil lah. Tapi jom kita tengok, kita selidiki apa yang beliau sebut. Pertama ustaz sebut, Nabi berada dalam martabat tamkin yang menyebabkan tubuh baginda boleh tahan dan setiap hari melihat malaikat. Lah ni, kita ni sampai peringkat Nabi ataupun tidak. Perkataan ini sahabat-sahabat adalah perkataan yang cukup tidak sesuai dan diletakkan di tempat yang salah. Ya, kita dan Nabi berbeza daripada sudut martabat dan kemampuan beribadah. Tetapi Nabi seringkali mengajar kita untuk menjadikan baginda sebagai panduan dan ikutan. Pernah berlaku zaman Nabi SAW. Ada orang yang anggap kita ni tak standing dengan nabi. Jadi amalan kita perlu berbeza dengan nabi. Di dalam sahih al-Bukhari, Anas bin Malik radhiyallahu anhu alaihi Tiga kumpulan orang yang telah datang ke rumah isteri-isteri nabi. Mereka bertanya tentang cara ibadah nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila diberitahu mereka berkata, "Di manakah kedudukan kita berbanding Rasulullah? Baginda telah diampunkan segala dosanya yang telah Lalu dan akan datang Sebahagian mereka berkata Aku akan tetap bersalat malam tanpa tidur Selama-lamanya Sebahagian yang lain kata Aku akan puasa sepanjang tahun Tanpa ada hari aku tidak berpuasa. Sebagai yang lain kata, aku akan menyisihkan diri daripada wanita. Aku tidak akan berkahwin selama-lamanya. Apabila Rasulullah datang, baginda berkata, kamu yang mengatakan itu dan ini demi Allah. Aku adalah orang yang paling takutkan Allah dan paling bertakwa. Tetapi aku juga berpuasa dan ada hari aku tak puasa. Aku salat dan ada waktu aku tidur. Aku juga kahwin dengan wanita. Sesiapa yang tidak sukakan sunnah aku, cara aku dia bukan termasuk daripada umat Hadis ini sahih wa imam Al-Bukhari. Mendahulukan apa yang diajarkan oleh Nabi itu sangat-sangat utama. Tak boleh kita mereka-reka. Ibn Kathir di dalam kitabnya Al-Bidayah wa Nihayah. Dia sebut, dia kata, إِذْ لَوْكَانَ خَيْرًا لَسَبَقُونَ إِلَيْهِ wa ahlu sunnah yaqtaduna wala yabtadi'un sekiranya sesuatu itu dianggap baik nescaya kita akan didahului oleh orang sebelum kita. Ahli sunnah itu mengikut. Tidak mereka-reka. Anda boleh rujuk dalam jilid ke-15 muka suat 269 di dalam Al-Bidayah wa Nihayah. Jika setiap orang diberi kebenaran untuk mencipta agama dan amalan-amalan baru, pastinya tidak berguna lagi ajaran Nabi Muhammad SAW. Sekiranya setiap orang mahu untuk berzikir dengan zikir sendiri, tidak lagi mahu mengikut zikir Nabi. Dan dia pula tahu apa yang dikendaki oleh Allah dan Rasul tanpa jalan wahyu. Us nescaya sia-sialah perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedangkan ini adalah perkataan yang cukup hina. Kita hanya menerima agama daripada Nabi. Kita ikut apa yang datang daripada Nabi. Apa yang menjadi agama pada zaman Nabi, ia menjadi agama pada zaman kita. Apa yang tidak menjadi agama pada zaman Nabi, ia tidak menjadi agama pada zaman kita. Setiap zikir dan amalan yang Nabi ajar kita akan dahulukan dan akan amalkan. Kita nak ikut sebiji seperti mana yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana itulah tuntutan daripada Al-Quran. Allah Taala sebut di dalam surah Ali Imran ayat 31, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Katakanlah wahai Muhammad, jika kamu cintakan Allah, maka hendaklah kamu ikut aku, ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niscaya Allah akan sayang kamu dan Allah Ta'ala akan ampunkan segala dosa-dosa kamu Allah itu sangat pengampun dan penyayang saya waktu dalam tarikat dulu siap ada orang kata Zikir Allah Allah ni badan boleh jadi panas boleh terbakar. <laughs> boleh isim dan sebagainya macam mana tak isim korang lah yang buat kena zikir dalam gelap lah selubung lah kau orang yang buat macam tu. Akhirnya kau orang halusinasi sendiri. Lepas tu kau orang jadi gila. Lepas tu kau orang duk kata oh jangan zikir berat sangat. It's your bid'ah. Yang buat people went crazy. Banyak orang gila jadi gila. Dia ingat oh dah sampai makam wali. Syekh dia tu yang kau hajar dengan murid-murid dia sebab mengajar sesuatu yang menggilakan murid dia. Ada yang sampai ketua gila, tak bangun-bangun. Itu kezaliman. So, ada saya pernah dengar orang cakap macam tu. Lagi apa dia cakap? Kita ni orang biasa aja. Tak tertanggung sikit-sikit nabi ni. ini pun ustaz tu cakap juga. Halus permainan iblis ni. Akhirnya manusia dia bukan tak nak ikut nabi, dia rasa diri dia malu nak ikut nabi. So dia rasa rasa malu tu baik apa ustaz? So apa salahnya saya rasa malu untuk ikut Nabi Saya suka hujah Ustaz Syihabuddin Ustaz Syihabuddin bawa hadis dalam Bukhari Tentang salah satu rahatin Tiga, -tiga orang yang sampai pada Nabi, datang pada Nabi Oh sorry sorry Tiga orang yang Dia nak tahu ibadah Nabi macam mana So orang tanya isteri-isteri Nabi Tiga orang ni eh? Macam mana ibadah Nabi So selepas isteri-isteri Nabi ceritakan ibadah Nabi apa rumusan mereka? Eh, biasa. Biasa je. Biasa je. Dia orang ingat Nabi hatta hajud. Daripada ni sampai ke subuh. Puasa hari-hari. Kan? Tak bersama dengan isteri dia. Itu yang manusia bayangkan. Itu bukan manusia bro. Itu malaikat. Muhammad is basharun mitlukum bila mithlukum tu dia makan dia minum dia berkahwin dia ada nafsu jangan malu nak kata nabi ada nafsu so taqalluha statement tu taqalluha maksud dia dia orang they deem it as small dia pandang ibadah nabi ni sedikit so lepas tu apa dia orang cakap oh sebab dia nabi kita orang biasa maka kita kena tingkatkan amalan kita itu salah dan kesalahan tu masih diulangi sampai ke hari ini. Aina nahnu min Rasulillah, kan? Di mana kami kalau nak dibandingkan dengan Nabi? Kalau Nabi buat A, eh, kita buat A A A A A. Kan?